والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل العقلة من لساني يفقهوا قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إن شئت سهلا ربي يسر ولا تعسر وأتمم بالخير أما Jadi sebelum kita masuk kepada tajuk baru, kita ulang sedikit apa yang disebut oleh Imam Nawawi tentang kaedah penulisan kitab Azkar ini. Dia kata ada pun hukum, masalah hukum hakam dan juga halal dan haram, masalah jual beli, nikah kahwin dan tolak, jadi ha, dia kata di sini wa hadis zalika fala yu'malu fiha illa bil hadis sahih. Jadi daripada hasani. ini Jadi bab halal, dan juga dari hadis-hadis lain, maka hadis-hadis ini hadis yang sahih. ataupun sekurang-kurangnya hadis yang hasan melainkan untuk itu sahaja juga ha, dan dia sebut lagi di sini sesungguhnya digalakkan supaya dijauhkan ha, daripada hadis yang dhaif ini di dalam bab bikarahatil ba'dil buyu'i awil ankihah ha, kalau hadis dhaif datang dengan tegahan sebahagian daripada jual beli ataupun nikah kahwin jadi seeloknya dijauhkan daripada hadis yang dhaif Dikatakan mustahab digalakkan seelok-eloknya tetapi tetapi walakin la yajib tetapi tidak wajib Okey, dan kadang-kadang Imam Nawawi dia membiarkan hadis yang diketengahkan dalam kitab-kitab ini tanpa membahaskan, tanpa menceritakan menerangkan sama ada hadis sahih, hasan ataupun daif kerana tidak pasti. Ha, itu sebahagian daripada kaedah yang diketengahkan oleh Imam Nawawi bila seseorang yang nak membaca kitab kitab dia ini Okey kita masukkan kepada tajuk yang baru faslun i'lam annahu kama yustahabbu zikru wa yustahabbu julusu fil halaqi fi halaqi ahlihi Ketahuilah olehmu bahwasanya disunatkan zikir digalakkan zikir dan digalakkan duduk bersama dengan ahli zikir Maksud zikir ini memang suatu perkara yang disunatkan suatu perkara yang digalakkan jadi bila kita tengok ada orang sedang berzikir kita digalakkan bersama dengan dia. Kita tengok seorang individu ataupun kumpulan yang sedang berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala disunatkan kita join sekali, kita bersama dengan dia. Jadi di sini tidak ada riwayat daripada hadis Nabi dalam keadaan ramai-ramai berzikir tu ada seorang tekong. Hmm sekong ataupun khalifah ketua tak ada masing-masing zikir ya? itu yang berlaku di zaman nabi dan para sahabat <coughs> mereka tidak melantik ketua ataupun khalifah untuk membawa zikir masing-masing zikir waqad tazaharatil adillatu ala zalik sesungguhnya telah nyata dalil-dalil atas yang demikian itu atas yang demikian itu apa dia disunatkan zikir dan disunatkan kita berada di dalam majlis-majlis zikir. Wa sataridu fi mawaadhi'iha insya-Allah taala dan akan datanglah ha pada tempat-tempatnya insya-Allah. Wa yakfi fi zalika wa yakfi fi zalika hadis Ibnu Umar. Memadai ialah yang demikian itu hadis Ibnu Umar. Memadai hadis daripada Ibnu Umar yang menceritakan apabila kamu melalui satu kumpulan manusia yang sedang berzikir hendaklah kamu bersama dengan mereka Qala ras qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ibnu Umar kata telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam "Idza marautum bi riyadil jannati farta'u" Apabila kamu melalui taman-taman syurga hendaklah kamu join sekali farta'u ni maknanya ambil bahagian Ambil bahagian maknanya kamu join sekali. Kamu bersama dengan lah dengan mereka. Qalu wa riyadul jannah ya Rasulullah. Lalu sahabat tanya apakah ini maksudkan dengan taman-taman syurga itu? Ha, kan Rasulullah kata kalau kamu melalui taman syurga hendaklah kamu bersama dengan mereka. Join sekali dengan orang-orang yang berada di dalam taman syurga. Lalu para sahabat bertanya Rasulullah, apakah ini dimaksudkan dengan taman syurga itu? Qala ha halaqul zikri, maknanya halaqah-halaqah zikir. Ha maknanya kumpulan-kumpulan zikir. Halaqah ni dulu orang buat bulatan-bulatan kan? Bulatan zikir. Tapi zikir masing-masing lah. Ha, bukan ada khalifah, ada ketua ada ada seseorang yang memimpin memimpin zikir masing-masing berzikir fa inna lillahi ta'ala sayyaratin minal malaikati yatlubuna alhilaq hilaq zikri. sesungguhnya para malaikat Allah sentiasa bersiar dia ronda ah ha, bersiar-siar ronda para malaikat Allah Taala ni dia duduk cari ada tak kumpulan-kumpulan zikir bila dia dok berpusing ha, dia duduk apa dia bersia itu bersia-sia ada cari kumpulan zikir dia tengok ada kumpulan zikir lalu dia turun sekali ha, dia pun join sekali fa'in atau alaihim hafu fa inna allah fa inna lillahi ta'ala sayarati minal malaikati yatlubuna al-hilaqa hilaka zikri fa idza ataw alaihim hafu hafu bihim jadi bila mereka yakni para malaikat dia, dia dia jumpa kumpulan zikir ni dia duduk sekali dan dia menghamparkan sayaknya. Ah ha, menghamparkan ni kerana setuju redha suka. Dan apabila dia naik bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala, dia buat laporan kepada Allah. Sekian-sekian masa, waktu-waktu sekian, waktu yang tertentu dia bersama dengan hamba-hamba Allah Taala. Ah ha, malaikat kata apa? Dia bersama-sama dengan hamba-hamba Allah yang sedang berzikir kepada Allah Taala. Jadi malaikat ni bilangan dia banyak, jumlahnya lebih ramai daripada manusia. Dan malaikat ni Allah Subhanahu Wa Taala memberi peranan dan tugas masing-masing. Ha, ada yang kiri kanan, ada yang catat, ada yang sedang apa dia bertebangan cari majlis zikir, majlis ilmu. Sebahagian malaikat ni Allah Taala tugaskan dia turun pada waktu asar, dia naik pada waktu subuh besok. Ah, Dan ada yang turun subuh asal besok baru dia naik Dibawa Amalan manusia Yang Nabi SAW bersabda Di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim Ya ta'aqabuna malaikatun bin Wa malaikatun bin nahar Silih berganti malaikat siang dan malaikat malam ha, Duk cari orang duk berzikir Orang duk menuntut ilmu Lepas tu dia naik ke langit bertemu dengan Allah Dia buat laporan Lalu bila dia jumpa dengan Allah Taala, Allah Taala tanya kaifa taraktum Bagaimana yang kamu tinggalkan hamba-Ku? Hamba-Ku sedang buat apa? Ha, mereka kata mereka sedang semayang kalau yang sedang semayang sedang berzikir, sedang menuntut ilmu, sedang baca Quran, selawat dan sebagainya. Wa rawayna fi sahih Muslim, wa rawayna fi sahihin Muslim, an Muawiyah radhiyallahu anhu annahu qala kami telah meriwayatkan di dalam sahih Muslim ha, wa rawayna fi sahihi Muslimin. Kami telah riwayatkan daripada sahih Muslim An Muawiyah radhiyallahu anhu qala kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah keluarlah oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min ashabihi daripada sahabat-sahabatnya faqala ma ajlasakum dia jumpa sahabat dia lalu dia tanya Sebab apa kamu semua dia duduk Dia keluar daripada rumah dia tengok sahabat dia sedang, sedang duduk bersama-sama Dalam satu kumpulan Dia kata apa sebab kamu duduk Kalau jalasna nazkurullah ha, Jalasna nazkurullah ta'ala Wa nahmaduhu Ala ma hadana lil islam Wa man nabihi alaina dia kata kami duduk di sini kami sedang berzikir kepada Allah, memuji Allah. Ha, kerana Allah Subhanahu wa taala telah memberi hidayah kepada kami dengan Islam dan mengurniakan nikmat Islam kepada kami. Jadi Islam itu adalah merupakan satu nikmat yang besar. Nikmat yang Allah Taala bagi sebagaimana yang kita ketahui terlalu banyak. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Jika kamu nak kira, nak bilang, nak hitung nikmat Allah Ta'ala tak terhitung, tak terkira. Tak terkira, terlalu banyak. Jadi di antara nikmat-nikmat yang paling besar itu adalah Islam. Tanpa Islam, seseorang tu tak layak masuk syurga. Dan segala kebaikan, amalan dia, ibadah dia tidak diterima oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Syarat sah sesuatu ibadat yang pertamanya kena Islam dulu. Jadi para sahabat ini setelah mereka dikurniakan dengan nikmat Islam yang besar, bila mereka duduk dalam majlis, mereka sentiasa berzikir, memuji Allah Subhanahu Wa Ta'ala, bertakbir dan bertasbih kepada Allah. Ah, ha, bagi melahirkan kesyukuran yang tidak terhingga terhadap nikmat yang Allah Ta'ala bagi, iaitu nikmat yang paling besar Allah Ta'ala hidayahkan mereka dengan Islam. Sebelum ni mereka berada di dalam keadaan kufur, jahiliah, sesat. Jadi Allah Ta'ala bagi hidayah kepada mereka, mereka melahirkan kesyukuran dengan mereka sentiasa berzikir. Ha, kepada Allah Subhanahu wa taala. Qala Allah ha, qala ha. lalu Rasulullah kata Allah demi Allah ma ajlasakum illa dhaq. kamu ni tidak duduk melainkan yang demikian itu. Oh. Demi Allah kamu duduk ni kerana berzikir ke Rasulullah kata? Kerana bertahmid. kerana bertakbir. Ha, adakah kerana itu? Ama inni lam astakhlifkum ha, Lam astakhlifkum Tuhmatan lakum Sesungguhnya aku tidaklah bersumpah Kerana tak percaya dengan kata-kata kamu Itu Allah tadi maknanya demi Allah Qala Allahi ma ajlasakun Demi Allah Adakah kamu duduk kerana yang demikian itu Kerana bersikir Aku bukanlah bersumpah ni Kerana aku tak percaya kepada kamu Tetapi Rasulullah kata apa Walakin Walakinnahu atani Jibrilu fa akhbirni anna Allah Ta'ala yubahi bikumul mala'ikah. Rasulullah kata tetapi malaikat Jibril ni datang kepada aku dan dia beritahu kepada aku sesungguhnya Allah Ta'ala berbangga dengan kamu. Allah Ta'ala berbangga tengok orang duduk dalam majlis zikir. Ha, malaikat beritahu kepada aku Allah Ta'ala berbangga. Jadi sebab apa Rasulullah dan para sahabat ni dia asyik, dia bersungguh, dia pulun, dia tekun zikir Dia nampak fadilat-fadilat tu. Allah Taala beritahu, malaikat beritahu. Adapun para sahabat diberitahu oleh Rasulullah sendiri. Yang Rasulullah ni dapat maklumat daripada Allah melalui malaikat Jibril. Sebab tu demo bersemangat. Oh tadi malaikat datang kepada Rasulullah kata, Rasulullah beritahu para sahabat, demo ni sentiasa bersemangat berzikir. Maknanya benda tu berlaku Sesuatu tindakan yang dilakukan oleh mereka Mereka dah tahu apa hasilnya Apa kesan daripada tindakan mereka Tindakan zikir, halakah zikir, baca Quran Selawat dan sebagainya Rupanya ada kelebihan Ada fadilat yang besar Rasulullah diberitahu oleh malaikat Itu ha, yang demo ni sentiasa bersemangat Jadi kita ni walaupun tak pernah bersama dengan majlis bersama dengan Rasulullah tak pernah dengar, dengar malaikat beritahu sendiri ha. tapi kita yakin lah Rasulullah kata majlis zikir majlis ilmu ni ada malaikat ha. yang Allah Ta'ala yang Rasulullah sebut di dalam hadis yang lain kan ha, Ridha'an bima yasna'u ha. apa dia Ridha'an bima yasna'u Man kharaja min baitihi. Barang siapa yang keluar daripada rumahnya talibul ilmi. Dia keluar daripada rumahnya menuntut ilmu. Wa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqal ilal jannah. Barang siapa yang keluar daripada rumah dia tujuannya untuk menuntut ilmu Allah Taala mudahkan baginya untuk memperolehi syurga. syurga. Ha, innal malaikata la ajnihataha li talibil ilmi ridwan bima yasna. Sesungguhnya para malaikat Allah sentiasa menghamparkan sayapnya, menghamparkan sayapnya kepada penuntut-penuntut ilmu kerana redha apa yang mereka buat. Jadi para sahabat ini bersemangat kerana sentiasa diberi maklumat ha, oleh Rasulullah ini tentang kelebihan zikir. Jadi kita dok baca Azkar Nawawi ini nak dapat suntikan semangat ha, semangat untuk berzikir kan kita ni penghujung dunia di akhir zaman memang malah berzikir kita kena ikatkan diri kita dengan zikir tak boleh berpisah dengan zikir sebagaimana budak-budak tak boleh berpisah dengan handphone lepas semayang pakai handphone sebelum semayang pakai handphone masuk tandas membuat handphone nak makan pegang handphone dia tak pegang handphone ni ketika tidur dia tak, tapi tak pegang pun letak kat telinga dia tak bawa bantal kita dah mengaji Azkar Nawawi ni nak bagi lekat dengan zikir tu tak boleh pisah dengan zikir. Sebagaimana budak-budak tak boleh pisah dengan handphone. Bukan kata budak-budak orang -budak, tua-tua semua. Tu. Kadang-kadang lebih kurang dalam bab handphone ni. Bila dalam puasa ni sepatutnya banyak pegang Quran kan? Banyak zikir ni banyak bukan handphone juga. Kalau bukan handphone baca Quran dalam tu okeylah. Jadi kita nak latih diri kita didik diri kita ni supaya dekatkan dengan zikir. Ha, sebagaimana para sahabat ini tadi. Bersemangat mereka. Dia jadi sebati dengan zikir. Wa rawayna fi suhihi muslimin. Fi suhihi muslimin aydan. Telah merewayatkan oleh kami di dalam suhihi muslim juga. An Abi Sa'id Al-Khudri wa Abi Hurairah radhiyallahu anhuma annahuma shahida 'ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu qala Dalam riwayat Muslim Daripada Abi Sa'id Al-Khudri dan dan juga daripada Abu Hurairah, mereka berdua bersaksi bahawa bahawa sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda <Sessizuk> la yaqa'u qawmun yadhkurunallaha yadhkurunallaha ta'ala illa haffatuhumul malaikatu wa ghashiyatuhumur rahmah wa nazalat alaihimus sakinah wa zakarahumullahu ta'ala fi man 'induh. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda tidak duduk oleh sesuatu kaum. Tak duduk oleh mana-mana orang. Ha apabila dia duduk yaskurunallaha. Dia dia berzikir kepada Allah Taala. Melainkan para malaikat menghamparkan sayapnya dan ditutupi dilindungi dinaungi oleh apa dia? Oleh rahmat Allah Taala. Sebab tu orang duduk dalam majlis ilmu, duduk dalam berzikir zikir ni dia jadi tenang. Bukti ketenangan tu apa dia? tenang, dia rasa seronok tak ada susah hati, sebab tu orang duduk dalam majlis ilmu ni, dia banyak tidur tenang, duduk di rumah kadang-kadang payah nak tidur, bising eh? hmm. bising dengan kucing ke anak cucu balik bila-bila masa ni tak boleh nak tidur, kong sing pening kepala ha? berbagai pengaruh penyakit pula, ha, bila di penghujung usia ni, tapi duduklah majlis ilmu ni, majlis zikir dia tenang sebab tu dia mudah tidur lebih-lebih <coughs> lagi bulan puasa pula kan Buka puasa tadi makan banyak minum banyak Waktu lepas semayang Terawih balon lagi Moray pula ha, Dia mari cepat mengantuk kan Duduk dalam majlis ilmu lagi cepat Sebab dia tenang majlis yang tenang Ah ha, Dia kata Siapa, ha, siapa yang tidak duduk oleh sesuatu kaum yang berzikir kepada Allah Ta'ala melainkan malaikat menghamparkan sayapnya Ha, didatangkan ketenangan dan rahmat ha? Dan Allah subhanahu wa ta'ala akan menyebut Menyebut dengan pujian orang itu Menyebut di sisi Allah ta'ala Fiman andahu Disebut nama-nama orang Yang berzikir ini Di sisi malaikat yang berada Kepada malaikat yang berada di sisi Allah Yang disebut sebagai malaikat apa? malaikat muqarrabin dia sebut sekian-sekian sipulan-sipulan ni hebat orangnya baik orangnya sentiasa berada di dalam majlis zikir faslun azikru yakunu bil qalbi ini satu bahagian satu fasal lagi zikir itu dia kata adalah dengan hati wa yakunu bil lisan ni dan juga hati dengan lisan Maknanya dua-dua serentak. Ha bila disebut la ilaha illallah dalam hati pasang apa? Tiada tuhan melainkan Allah. Subhanallah mulut dalam hati maha suci Allah. Alhamdulillah sebut dengan lisan dalam hati segala puji bagi Allah. Allahu akbar dengan lisan dalam hati Allah Maha besar. Wal afdalu minhu ma kana bil qabi wal lisan jamian. So afdalu afdalu zikir lisan dan juga dengan hati. Fa inni qtusira ala ahadihima fa qalbul afdhan. Kalau nak rengkaskan nak pilih antara lisan dengan hati? Ha, dia kata apa dia? Hati itu lebih baik. Kalau nak buat pilihan, contohnya kalau depan orang ramai ke dalam majlis kita nak zikir, takut rasa tak sesuai. Takut orang dengar, kait ganggu orang, orang sedang sedang sembahyang ke, orang sedang buat mengaji ke, kita nak zikir sampai keluar suara, suara mengganggu orang yang di sebelah kita, jiran kita. Jadi kita zikir dalam hati. Ha, kalau pilih antara lisan dengan dengan hati. Suma la yanbari an yutraka an yutraka zikru bil lisani ma qalbi khawfa min ayu zanna bihi riya'u. Dia kata Kemudian tidak seharusnya, tidak sepatutnya ditinggalkan zikir dengan lisan. Ha, zikir ditinggalkan lisan, zikir dengan lisan bersama dengan hati, takut disangkakan riak. Oh, takut orang kata riak pula, hmm, padan dengan hati je. Jangan. Hati dengan lisan dan dengan hati. Sebab masalah riak ini bukan masalah penilaian orang sebagaimana yang kita sebutkan semalam. Ah, ha, maknanya atas diri kita sendiri. Bal yazkuru bihima jami'an, bahkan zikir dengan keduanya iaitu lisan dengan hati keduanya. Wa yuqsadu bihi wajhullah ta'ala dan dikosakkan zikir itu kerana Allah. Biarlah orang nak kata apa pun. Jangan duk ikut penilaian orang. Ha, apa yang dikehendaki adalah kerana Allah. Wa qad qaddamna anil fudail bi anil Fudail bin Iyad rahimahullah. Kami telah terangkan dia kata daripada Fudail bin Iyad. Fudail kata apa semalam yang kita baca tu? Fudail kata anna tarkal amali anna tarkal amali li ajlin nas riyaun. Tinggal amalan kerana manusia riya. Buat amalan kerana manusia syirik. Tinggal amalan kerana manusia riya. Kalau buat kerana manusia syirik. Ha, kami telah terangkan Imam Nawawi kata kata-kata Fudai bin Iyad Lau fatahal insanu alaihi baban mulahazatin nasi wal ihtiraz min min tatarruq dhununihim al batilati ah la na, la nusaddu alaihi akthar abwabil khair kalau kita biarkan ha? manusia membuat penilaian dan kita hati-hati hati-hati kita buat ibadat tu kerana takut penilaian manusia penilaian yang salah nistaya banyak perkara kebaikan yang kita tinggalkan nak buat ni tukar orang kata apa pula nak buat macam ni tukar orang kata rajin sangat nak baca Quran banyak-banyak tukar orang kata dia ni hebat sangat lah tu ha, nak sembahyang banyak-banyak lebay sangat lah tu kalau dibuka ruang untuk dinilai oleh manusia banyak benda kebaikan kita tak boleh buat sebab manusia dia akan menilai macam-macam. Sebab itu sesuatu amalan bukan untuk dinilai oleh manusia tetapi untuk dinilai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. <tik> Wa 'ala nafsihi shay'an 'aziman katiran min muhimati din. Dia akan menyempitkan diri dia sendiri perkara-perkara yang banyak di dalam kepentingan agama patutnya kita kena buat tapi oleh takut manusia kata takut manusia nilailah so tinggal walaisa hadha tariqatul arifin ini bukan jalan orang yang arif bukan jalan orang yang kenal Allah taala orang yang kenal Allah taala ni dia tak akan meletakkan penilaian manusia untuk dia melakukan ibadat ataupun untuk meninggalkan ibadat tak dia nak apa yang dia nak adalah penilaian Allah Subhanahu Wa Taala Wallahu alam aku lakukan ini dan saya wa Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.